Sum. Wow. Okay. Human, tiger lawan human. Tapi ada juga tiger kat sini. Dia nama dia, sebab dah rekod nanti boleh tengok siapa gerangan dia. Dia harimau jadian. Siang-siang dia harimau. Malam pun dia harimau. Okey, siap sedia, siap sedia. 1-0. Dia siapa yang dapat 3 dulu? Okey, siap sedia. 1-2. Sum. Nampak dia main tis. Sebab tu aku cakap tadi kuku kena keluar. Kalau tidak dia geli-geli. Okey, siap sedia, siap sedia. Siap sedia. Aku dah jumpa rahsia dia, dia main dengan tangan rupanya. Okey, siap sedia. Ada yang lupa belakang, buat balik tangan tu. Nampak. 1-2. Sum. Sama lagi. 1 sama. Oh, sengit. Sebab sini kan ada tiger, ada harimau jadian ni. Tadi tu yang keliru sikit. Okey, siap sedia. Sekali lagi. Siap sedia. 1-2. Sum. Tembak menembak sama eh. Okey. Next. Oh, dia habis modal lah. Kumpulan sana habis modal, dia ngapal tadi punya dia. Okey. Sebelah sini apa dia? Dah tahu dah apa nak buat dah? Ada yang terlupa. Ni terlupa tadi. Bagi tahu apa dia. Tu dia. Nombor 1 eh. Okey. Siap sedia. Itu namanya sabotaj. 1 sama. 1-2. Sum. 2-1. Okey, 1 human. Okey, faham. Okey, siap sedia. 1-2. Sum. Seri, tembak-menembak. Sekali lagi, last one. 2-1. 1-2. Sum. 2 sama. Oh, sengit. Suspek dikenali. Dekat sini tak pasti. Ada manusia jadian agaknya. Siang manusia, malam harimau balik. Okey, siap sedia. Last one. Sengit nampaknya. Sengit. Dia hero Nustan eh, kumpulan sini eh. Kena tinggal lah. Adakah dia yang menang? Ayo, nombor berapa tu? Siap sedia. 1-2. Sum. 3-2.